يا إمام الروس لي يا سندي يا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله تطببان ربي شنت القرآن. Selamat pagi diucapkan kepada semua yang hadir pada pagi ini. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala diberi keizinan untuk pagi ini bersama kita mengikuti pengajian. Diizinkan lagi untuk kita bersama meneruskan bacaan Al-Quran kita, ya. Dan bersyukur juga kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala dengan nikmat iman dan Islam. Dan apa yang kita harapkan, semoga Allah sentiasa membenarkan kita untuk berada di jalan kebenaran. Dan bukan untuk kita sahaja, bahkan kepada seluruh ahli keluarga kita, seluruh muslimin dan muslimat khususnya. Jadi alhamdulillah tuan-puan, pagi ini bersiaran langsung lagi kita, ya, untuk episod yang ke-100 tuan-puan. Untuk episod yang ke-100, alhamdulillah bersyukur kerana kita dapat meneruskan aktiviti pagi kita ni. Dah, orang kata apa, 100 pertemuan dah. Itu tak campur lagi yang sebelum ni kan, ataupun pengajian-pengajian yang lain. Untuk Moh Ngaji ni saja, bila kata episod 100, maknanya dah ada 100 pertemuan. Jadi alhamdulillah, semoga Allah izinkan kita juga, ya, untuk menamatkan bacaan Al-Quran kita untuk Moh Ngaji musim yang keempat ini. Baik, seterusnya tuan-puan, boleh bantu saya, ya, untuk sharekan kita punya pengajian pada pagi ini, kita punya live pagi ini. Sama-sama bantu saya untuk sharekan. Boleh? Puan Nora, ustaz dah berani. Berani apa tu? Okey, baik, alhamdulillah. Bantu saya tuan-puan, ni kalau tengok ni tak ramai lagi yang share ni. Bantu saya untuk sebar-sebarkan, copy link ni, letak kat status WhatsApp ke, kat story Facebook ke, Instagram ke, letaklah kat mana-mana pun. Agar kawan-kawan kita yang lain tu dapat ikuti pengajian kita bersama, insyaAllah. Waalaikumsalam yang hadir memberi salam. Terus share tuan-puan, eh. Share, jangan malu-malu, benar. Teruskan. Baik, jadi sambil tu tuan-puan, boleh bersedia dengan Quran, mushaf masing-masing. Dan hari ini kita akan sambung muka surat 515. Muka surat 515, surah Al-Hujurat. Kita akan masuk surah Al-Hujurat dan... Hari ini kita akan berhenti pada 520. Hari ini kita dapat baca dua surah tuan-puan. Surah Al-Hujurat yang pertama, dan yang kedua kita akan masuk surah Qaf. Ya, surah Qaf. Jadi kita akan habiskan kedua-dua surah ini pada pagi ini dengan izin Allah. Dan jangan lupa untuk sama-sama kita perbetulkan niat kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala, dan seterusnya kita niatkan untuk sedekahkan pahala bacaan kita pada pagi ini buat junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh ahli keluarga, para sahabat dan pengikut-pengikutnya, serta ahli keluarga kita sendiri ataupun sesiapa sahaja yang kita hajatkan. Baiklah. Boleh pasang niat dulu, ya. Bagi memberkati pertemuan pada pagi ini, sama-sama kita dahulukan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين آمين. Sama-sama kita teruskan dengan bacaan istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا عمالا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Baik tuan-tuan dan puan, jom kita teruskan dengan bacaan kita untuk pagi ini, surah Al-Hujurat. Muka surat 515. Muka surat 515. Boleh, yang baru hadir, saya minta jasa sebaik anda untuk bantu saya share dulu, boleh? Sharekan banyak-banyak. Sebab ramai lagi yang tak masuk ni kan. Bantu saya ya. Okey, baik. Jadi, jom kita teruskan. InsyaAllah. Surah Al-Hujurat. Sedia semua? Kita fokus pada bacaan kita. InsyaAllah. Tarik nafas. Satu, dua, mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم وإن من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ Kita teruskan muka surat 517. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند
عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاء فلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. Kita teruskan muka surat 519. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود
الجود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Kita teruskan bacaan terakhir muka surat 520. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَى لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ أَوْ أَلْقَى السَّمْعَ وَهُوَ شَهِيدٌ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِي الْمُنَادِ مِنْ مَكَانٍ قَرِيبٍ يَوْمَ يَسْمَعُونَ صيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشق قُلْ أَرْضُ عَنْهُمْ سِرَاعًا ذَلِكَ حَشْرٌ عَلَيْنَا يَسِيرٌ نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَقُولُونَ وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ جبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد صدق الله العظيم صدق الله العظيم. Alhamdulillah, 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 Summa Alhamdulillah. Baik tuan-tuan dan puan, selesai untuk bacaan kita. Ada yang tanya siapa nangis kan? Tu anak saya tu, Usman. Adalah benda tu, dia ngamuk kan tu. Masuk suara dia. Saya pun macam terganggu sikit tadi. Tapi okeylah, dah berhenti dah tu. Baik, jadi kita dah selesai untuk bacaan kita.
Dan insyaAllah kita nak pergi pada kita punya slot yang kedua, iaitu slot bedah tajwid ataupun sharing tajwid. Dan kita akan sambung pada muka surat 120. Muka surat 120. Eh, iya ke? Ha, betul lah. Baki muka surat 120 eh. Ada dua ayat lagi insyaAllah. Jadi jom sama-sama kita bedah dua ayat ini. Dah sedia ke semua? InsyaAllah kita santai-santai sahaja. Nangis ni hiburan juga. Ya ke? Okay, baik. Jadi alhamdulillah, jom kita mulakan insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul anta'buduna. Okay, huruf qaf. Tuan-tuan perempuan, kat sini kita kena tebalkan. Huruf qaf ni angkat pangkal lidah Angkat pangkal lidah untuk kita dapatkan sifat tebalnya. Qul, qul. Dan untuk makhraj lam, kita pegang betul-betul supaya tidak berlaku tawallud. Qulla, qulla. Ha, pegang betul-betul. Qul'a. Qul anta'budu. Anta' hamzah, pangkal kerongkong. Ta'bu. Huruf ain ni kita sempitkan dia. Kemudian budu du ni mat asli dua harakat. Qul anta'budu. Nun bari atas na. Mindu. Nun mati jumpa dal ikhfa. Hakiki. Ya, sembunyikan nun di sisi huruf dal. Mindu. Mindu. Mindunillah. Boleh? Dan dengung dalam keadaan yang nipis sahaja. Untuk du pula, ma asli dua harakat, nillahi. Kalimah Allah ni, tuan-tuan perempuan, kita kena nipiskan. Sebab apa? Sebab sebelum kalimah Allah, terdapat baris bawah, iaitu pada nun tu lah. Min dunillahi ma. Ma, ma asli. Kemudian, la ma asli juga. Dua harakat Bila sebut mak asli ni mesti dua harakat. Yamliku. Mim mati jumpa dengan lam. Izhar syafawi. Kita jelaskan mim. Jelaskan makhraj dan sifat dia. Yamliku. Yamliku lakum. Li. Ku. La. Itu semua satu harakat. Kum. Mim mati jumpa bat. Izhar syafawi juga. Kita jelaskan makhraj dan sifat mim tu. Lakum. Ba. Huruf dad kita tebal Huruf dad kita tebalkan. Dara. Okey. Huruf dad tebal. Kemudian ra tu kita tebalkan juga. Untuk tanwin jumpa dengan waw, berlaku satu hukum iaitu idgham. Masuk idgham ni maksudnya masuk. Masukkan tanwin ke dalam waw. Ra. Tebalkan ra. Ra. Dara. Dorong, dorong, wala. Dapat? Idgham bi gunnah ataupun idgham ma'al gunnah, naqis. Okay. Kat sini naqis Kita masuk dalam keadaan yang tidak sempurna. Baik. Lam asli, naf. Naf, matikan fa, naf'a. Mat iwad. Okay. Naf'a. Mad iwad. Yang mana kita tukarkan. Iwad ni maksudnya ganti ataupun tukar. Tukarkan daripada bunyi tanwin tu. Naf'an kepada naf'a. Okay, boleh. Seterusnya. Wallahu. Waw ni nipis je. Waw barat atas. Wa. Wallahu. Ha, pada lam, kalimah Allah ni baru kita tebalkan. Ya. Dan kenapa tebal? Kerana sebelumnya baris atas. Ha, pada waw tu kan, baris atas. Jadi lam pada kalimah Allah mesti ditebalkan. Wallahu. Ada dua huruf ha. Jadi kena jelaskan kedua-duanya.
والله هو السميع هو والله هو السميع هو الس هو السميع ألف لام شمسية سمي ما أصلي ميدو عل ألف لام قمرية جلسكن لام دو jangan tawallud sami'ul sami'ul'a sami'ul'alim. Okey, untuk lim ma'arid lisukun mad arid lisukun kita boleh pilih lah sama ada nak baca 2, 4 ataupun 6. Kemudian sambung lagi ayat berikutnya qul huruf qaf tebal. Matikan lam dengan kita pastikan tidak berlakunya tawallud. Qul. Qul. Okey, pegang betul-betul. Qul. Qul. Jangan ada lebihan bunyi. Qul. Ya. Qul ya. Baik, seterusnya ya ni asalnya mad asli. Asalnya. Tapi disebabkan dia jumpa hamzah, maka kadar harakat berubah. Daripada mad asli tadi dua harakat, dia berubah menjadi apa dia? Mad jaiz munfasil. MJM. Mad jaiz munfasil. Iaitu pertemuan huruf mad dengan hamzah dalam dua kalimah. Ya? Dalam dua kalimah. Walaupun kita nampak ada tulisan bergabung begini, tapi dia tetap bukan dalam satu kalimah. Ini adalah dua kalimah. Ya satu, ahla satu. Dan ia turut dinamakan mad jaiz munfasil hukmi. Semua dah tahu kan, biasa dengar kan, mad jaiz munfasil hukmi. Baik, ahlal huruf ha tu, ha simple, kita matikan pada bahagian pangkal kerongkong kita dan bunyi tu bagi clear. Bunyi tu bagi clear. Ataupun dalam kelas saya selalu sebut dinamik kan. Dinamik kan bunyi dia. Jangan terlalu longgar. Contoh. Ya ahlal kitabi. Ya ahlal kita. Tidak kedengaran bunyi ha tu kan. Jadi kena dinamik kan dia. Ya ahlal kita. Pangkal kerong. Pangkal kerongkong. Baik. Lal di sini alif lam qamariyah. Tadi pun kita ada jumpa kan. Kita ma'asli. Bila la ma'asli. Tagh. Huruf ghain. Yang sukun ni. Dia tak ada lantunan. Cuma kita kena pastikan dia tebal. Lantunan tak ada. Sebab ni huruf ghain tak termasuk. La tagh. Dan hati-hati juga jangan sampai tertukar dengan huruf kha, takhlau. Lain tu. Sorry. Takhlu. Salah eh. Huruf ghain bunyi ghain lah. Kalau kha bunyi kha. Takhlu. Begitu. Untuk lu mak asli macam biasa. Ni huruf ziyadah. Huruf alif yang ada bulat atas tu abaikan je. Fi mak asli, di mak asli. Nikum. Mim mati nyubah ghain izhar syafawi. Jelaskan makhraj dan sifat mim. Dinikum ghai rol ghai. Okey, ya sukun sebelumnya baris atas. Ya mati sebelumnya baris atas. Kat sini terdapat sifat lin. Kita sebut sifat sifat lin. Ataupun bacaan lin. BL. Selalu kita sebut B, BL. Bacaan lin. Ghairal. Ra tebal sepastinya. Sebab apa tebal? Sebab baris atas. Ya, ra ni tebal sebab baris atas. Kemudian al-haqqi. Ini alif lam qamar ya. ALQ. Alif lam qamar ya. Ghairal. Ha. Tengah kerongkong kita sempitkan dia. Ghairal haqqi. Ghairal haqqi. Haqqi. Untuk qaf ni dia huruf isti'la, huruf yang terangkat pangkal lidah untuk menghasilkan suara tebal. Jadi bila qaf ni haqqi, bila kita sebut qi tu pun masih lagi tebal lah.
Cuma dia tidak setebal seperti baris atas. Haqqa, haqqu, haqqi. Okey, kita seimbangkan bunyi dia. Kemudian kita sambung lagi. Wala ma asli tattabi'u. Wala tattabi'u. Konsisten muncung. Sepanjang kita sebut u tu, kita muncung bibir. Okey, kat sini berapa harakat kita kena baca? 4 atau 5 harakat. 4 atau 5 harakat. Hukum dia mad jaiz munfasil. MJM. Mad jaiz munfasil. Yang mana kita lihat adanya pertemuan huruf mad dengan huruf hamzah dalam dua kalimah. Wala tattabi'u ahwa. Okey, ni macam tadi juga, huruf ziyadah, abaikan. Hamzah berada atas, pangkal kerongkong. Ha, sukun pun pangkal kerongkong. Matikan ha dengan dinamik. Wala tattabi'u ahwa. Wow. Kat sini, wa muncul kan? Wa panjang. Panjang berapa harakat? 4 atau 5. 4 lebih utama. Dan hukum di sini, mad wajib mutasil. Ini adalah pertemuan huruf mad dengan hamzah dalam satu kalimah. Dapat? Baik, seterusnya, al-qawmi. Baik, huruf qaf berada atas, qaw tebal. Dan waw sukun, kat sini bacaan lin. Qaw, tanwin jumpa qaf. Ikhfa haqiqi IKH qaumin qad dallu. Untuk dal sukun qalqalah sughra, lantunan yang sederhana sahaja ataupun kita kata layan je. Qad dallu. Boleh? Tuan-tuan dan puan? Okey, baik. Seterusnya, huruf dot ni tadi tebal lah. Kan? Dallu, lam sabdu, sempurnakan betul. Lu ma'asli, 2 harakat. Huruf ziyadah, abaikan. Nun mati, jumpa qaf, ikhfa hakiki. Nun mati, jumpa qaf, ikhfa hakiki. Dan proses sembunyi ni, dia akan jadi tebal. Okey, ikhfa tu dia akan jadi dengung dia itulah. Okey, fokusnya pada dengung tu. Mingqa. Dalam tempoh kita sembunyikan tu kan bersamanya dengung, betul? Jadi dengung itulah kena tebal. Sebab apa? Mengikut pada sifat yang ada pada qaf ni, iaitu sifat yang tebal. Mingqablu. Qablu, ba yang sukun. Bayang sukun, qalqalah sughra. Qablu, qablu wa adallu. Qablu wa adall, wa adha, tebal, dot. Dallu, lu ma'asli 2 harakat. Kafifi ma'asli 2 harakat. Tha ni keluarkan sedikit hujung lidah kita, ya. Kafi, rong, masukkan tanwin ke dalam waw, hukumnya idgham bi gunnah. Dia bukan kathiran. Itu asal dia lah, tapi sebab dia jumpa dengan waw, dia akan jadi bunyi idgham. Dia akan adanya proses masuk. Kathiran wa, kathiran wa, wa dallu. Waw ni muncul, huruf dha tebal. وَضَلُّ ضَلُّ مَا أَصْلِي. Lepas tu huruf ziyadah. Okey, abaikan. عَنْسَ وَا عَنْسَ. Nun mati jumpa sin. إِخْفَأْ حَقِيقِي. عَنْسَ وَا. Wow, kita panjangkan. Wa, sebab apa? Ma asli jumpa hamzah. Nama hukum kat sini berubah menjadi mad wajib muttasil MWM. Untuk ikhfa hakiki ni tadi, dengung dia nipis saja, ya. Ansa,
sawa. Issa. Alif lam syamsia. Issabil. Issabil. Bil di sini mad'arid lisukun. Mad'arid lisukun. Macam mana tu? Kita kena baca sama ada 2, 4 ataupun 6. Paling sikit 2 lah. Paling sikit 2 harakat. Baik, alhamdulillah. Selesai sudah kita punya bedah tajwid, tuan-puan. Dan insya-Allah kita nak teruskan. Dengan bacaan insyaAllah. Kita baca 2 ayat yang terakhir ni yang kita bedah sebentar tadi. Sama-sama. Boleh? Sedia semua? Ayuh. Kita baca. 1, 2, mula. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق teruskan wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu kita ambil semula qad dallu qad dallu min qablu وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل صدق الله العظيم صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. تمام بان. Selesai untuk bacaan kita pagi ini. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Jadi untuk pertemuan yang seterusnya nanti kita akan sambung lagi lah muka surat yang berikutnya, muka surat 121. Baik, sahabat-sahabat semua, saya nak maklumkan untuk esok, kita punya moh ngaji tak ada sebab esok saya ada urusan dan saya memang tak dapat untuk kendalikan live lah. Tapi insyaAllah kita akan gantikan dengan satu slot. Di Facebook juga jangan risau, live juga, bukan kena masuk Zoom ke apa, di Facebook juga. Kita akan gantikan dengan satu program iaitu Tadabbur Surah Al-Masad bersama dengan Ustaz Luqman daripada Izin Ngaji kita, kan? Kemudian untuk masanya lah, ada sedikit perubahan yang mana kita mulakan pada jam 9 pagi. Jadi esok, tuan-puan, saya ulang sekali lagi, esok moh ngaji tidak dapat diteruskan
Maknanya kita jumpa balik nanti hari Jumaat, insyaAllah. Esok saya ada urusan, ada temu janji di apa, di hospital lah, bawa apa family saya kan, orang rumah saya. Jadi memang tak boleh nak apa, kendalikan live. So kita gantikan dengan tadabur surah Al-Masad bersama dengan Ustaz Luqman esok pada jam 9 pagi. Kat mana? Kat Facebook ni juga. Boleh? Di Facebook ni juga. Jadi saya harap esok anda dapat mengikuti seperti biasa. Cuma jangan terkejut lah sebab kita mula lewat sikit. Biasa 8:30 kan? Kita mula ni jam 9. Boleh? Surah Al-Masad. Ya, betul. Tabat yada. Boleh, sahabat-sahabat semua? Saya harap anda semua dapat mengimarahkan program pada esok hari, insyaAllah. Dapat juga ilmu kan berkaitan dengan tadabur surah Al-Masad. Baik. Setakat ni. Tuan-puan jelas. Belanja mukmin sejati. Rindu nak dengar. Lama tak dengar ya. Boleh-boleh insyaAllah. Baik, jadi alhamdulillah, sesi itu sahaja. Buat mereka yang mengikuti program kita punya program webinar Al-Duha, jangan lupa slot pada malam ni bersama dengan Encik Ifan. Esok malam dengan saya pula. Okey? Modul semua tuan-puan boleh download dalam grup masing-masing. Siapa yang join kan? Siapa yang join yang RM15 tu yang baru-baru ni saya war-warkan, kita dah tutup dah penyertaan. Jadi programnya akan bermula pada malam ini. Tuan-puan boleh get ready lah dengan apa, dengan modul yang kita sediakan. Malam ni dengan Encik Ifan, malam esok bersama dengan saya pula. Dan untuk hari Sabtu bersedia untuk kita punya apa namanya? Mastery Runnah. Banyak sikit program minggu ni. Mastery Runnah Sabtu ni jangan lupa. InsyaAllah. Boleh ke semua? Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan. Semoga urusan setiap berjalan lancar. InsyaAllah. Terima kasih. Baik, jika semua jelas dengan apa yang disampaikan, jom kita tangguhkan dulu pertemuan pada pagi ini. Terima kasih atas kehadiran anda. Jom kita doa dulu dan tutup dengan tasbih kafarah suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الله رحمتك ميدن القرآن جدكن إيا بمبينا شهايا بتنجؤ دن رحمة Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui, rezekikan kami membacanya siang dan malam, sepanjang siang dan malam, jadikan ia hujjah kami, ya Rabbal Alamin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك والعصر إن الإنسان لفي خسر أتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. Baiklah tuan-tuan puan, alhamdulillah bersyukur di atas segala nikmat yang diberikan kepada kita sehinggakan kita dapat mengikuti pengajian pagi ini sehingga selesai. Semoga dipermudahkan urusan. Terima kasih. Harap boleh cuti
baru boleh tumpu sikit. Kena bodek bos ni. Sila-sila, bodek. Bodek, jangan tak bodek eh. Baiklah, tuan-tuan perempuan. Kita dah selesai untuk baca doa. Jadi, saya ucap ribuan terima kasih sekali lagi. Dan mohon maaflah kalau ada salah dan silap sepanjang saya mengendalikan pengajian pada pagi ini. Kita jumpa pada hari Jumaat untuk slot mengaji. Dan untuk malam esok, jangan lupalah. Untuk modul semua, tuan-tuan boleh download dalam grup yang kita sediakan. Dan untuk esok juga tidak ada, sekali lagi saya ingatkan, esok tidak ada mengaji. Kita gantikan dengan slot Tadabur Surah Al-Masad bersama Ustaz Luqman pada jam 9 pagi di platform Facebook Easy Ngaji. Asalnya kita nak buat kat YouTube. Tapi fikir-fikir balik, tukar. Kita buat di Facebook juga. Boleh, tuan-tuan? Alright, jadi terima kasih banyak. Dan satu lagi saya nak maklumkan, insyaAllah. Hampir terlupa lah. Hampir terlupa. Nasib baik saya ingat. InsyaAllah kita merancang. Kita merancang untuk adakan satu macam, kita panggil apa eh? Reunion. Reunion. Okay. Kalau sebut reunion, semua orang faham kan? Dia macam pertemuan jalinan silaturahim lah macam tu kan? Jadi insyaAllah, untuk program ni kita jangkakan untuk buat pada bulan 7. Kenapa kita beritahu awal? Sebab kita nak tuan-puan maklum benda ni awal supaya tuan-puan dapat buat persiapan. Okay? Supaya tuan-puan dapat buat persiapan. Sebab program ni program bersemuka. Maknanya yang jauh-jauh tu semua akan turun. Pada tarikh yang kita cuba tetapkan lah. Ya? Dan kalau ikutkan sekarang ni, kita masih lagi tengah buat survey dan masih lagi nak melihat berapa orang yang berminat untuk sertai reunion ni. Kita target 30 orang je macam tu. Sebab kita tahu bukan semua boleh datang kan. Sebab ramai jauh-jauh. Tapi Alhamdulillah setakat ni, geng-geng yang daripada Sabah, geng Sarawak yang setakat saya tahulah. Geng-geng Sarawak, geng-geng di Singapura. InsyaAllah mungkin mereka akan turun juga kan, untuk mengimarahkan lagi apa kita punya program bersemuka ni insyaAllah. Kita akan jumpa di Ipoh tuan-puan. Ada baju tema ke Ustaz? Nanti kita maklumkan. Okay? Nanti kita maklumkan. So, nanti kita akan ada kalau kita akan adalah, kita akan cuba adakan beberapa slot untuk pertemuan ni nanti. Pertamanya, motif ataupun objektif kita ni sebenarnya nak berhimpun ramai-ramai. Kemudian kita akan buatlah sedikit majlis khatam Quran kan. Itu point dia. Kita akan buat majlis khatam Quran. Lepas tu akan adalah lagi aktiviti. Cakap pun laju terus ya. Jadi siapa yang berminat nak join kan, nak kenal siapa kawan-kawan dalam Zoom, siapa kawan-kawan dalam Facebook ni, selalu tengok nama je, tak pernah jumpa kan. Jadi mungkin asbab kita punya program ni membuatkan kita lebih dekat dengan Quran kan, lagi rasa jatuh cinta untuk meneruskan pengajian kita ni, walaupun mungkin sekarang ni ada ujian-ujian tertentu Allah datang kepada kita. Jadi mungkin ini menjadi asbab kan. Jadi asbab kita jadi utuh, hubungan silaturahim kita ni menjadi lebih kukuh dan kuat. Jadi itulah antara tujuannya. So tuan-puan, kita ada letak link di ruangan komen. So saya harap yang join, yang tekan link tu nanti adalah orang yang memang agak serius lah untuk hadir. Sebab apa? Bukan tak bagi join eh. Sebab ni bukan grup saya saja. Kerana kita nak buat survey. Nak buat survey. Berapa orang yang join, so baru kita boleh tahu berapa jumlah bayaran yang perlu dibayar apa semua kan. Sebab kita bercadang untuk buat di satu hotel lah. Hotel kan. Jadi nak kena banyak lah nak buat kira-kira tu. Boleh nak?
Sempat lagi kau ada jubah putih. Sempat lagi kau ada jubah putih. Ha, tapi nanti kita beritahu lah. Ha, untuk apa-apa. So ada grup yang kita sediakan, grup WhatsApp, ha, untuk kita bincang-bincang dalam tu. Ha, so siapa yang serius untuk join, rasa nak nak ikuti program ni pada bulan 7, tarikh dia, tarikh. Alamak. 16 dengan 17 ke? Sebentar eh. Dia belas-belas lah. Saya pun lupa. 15 dengan 16 kan? 15 dengan 16. Target kita 15 dan 16 Julai. 15 dan 16 Julai. Sabtu dan Ahad lah. Kita beritahu awal-awal ni supaya boleh ready. Ha, siapa yang jauh nak naik bas ke. Sebenarnya boleh pakat-pakat tu. Pakat-pakat dengan kawan kan. Kau nak tong-tong minyak naik kereta sekali ramai-ramai. Kan? Ha, di satu tempat. Contoh dari Kuala Lumpur ke kan satu kereta. Ha, begitu. Boleh, benda ni boleh pakat-pakat. Ha, untuk jimatkan kos. Untuk datang kan. Transport apa semua. Okay, alhamdulillah. Dua hari ke Ustaz? Ha, dua hari satu malam lah cadangnya. Kita cadang untuk buat kat hotel tu senang lah. Kita buat program kat hotel, tumpuan tidur pun kat situ. Maknanya tak ada bergerak-bergerak. Sebelum ni kita cadang buat kat masjid kan? Tapi susah pula nanti. Ha, bukannya semua kita tak tahu kan? Ha, kok-kok ada masalah itu ini. So nak senang baik pilih satu tempat je. Cuma biasa lah kan, kalau kat hotel ni reganya keras lah sikit. Ha, kan? Sebab tu kita beritahu awal ni, ha, sempat lah nak buat menabung ke apa kan. Nak menabung untuk bulan 7 ni. Tapi reganya tidak lah macam pergi umrah tuan-puan. Ya, tidak. Ha, jangkaan kita, saya tak nak lah sebut, risau juga. Ada seminar ke dua hari tu? Oh tidak, kita bukan buat seminar eh. Kita bukan buat seminar. Seminar kita buat online je kan. Senang. Kat situ tengoklah kita buat apa. Ha, kita pun masih merancang lagi. Okay. Sebab kita nak tengok dulu berapa ramai yang join. Yang betul-betul nak join. Setakat ni ada lah yang dah bagi list nama tu kan. So, siapa yang nak join, tekan je link yang kita sediakan. Wallahualam. Sesi itu sahaja. Ya. Yeah. InsyaAllah kita tamatkan dulu pengajian kita pagi ni. Saya undur diri dahulu. Maaf salah silap. Aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa hashtag kita santai tapi sampai. Kita jaga Quran, Quran jaga kita. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.